1. And are you ready? Let's go. Come on. Okay guys, so dekat depan aku ni ada Qjmotor Srk600Rc. Daripada livery dia ni ala-ala Moto2 edition yang tu sebelah sana yang colour biru tu, yang ni colour hitam. So ini motor ni bersesaran 600cc. Harga dia 39,888. Kau dapat sport bike je ni dengan Brembo depan belakang, tayar depan 120, 70 depan dan 180, 55 belakang. Agak besar. Memang design sport bike lah. Ini exhaust dia ni pun dia dah pakai besar Ini dah ala-ala IC Project. Dan mono dia pun fully adjustable. Ada ABS. Belakang Brembo. Dan ini bahagian depan dia, lampu dia ni memang garang lah. Dan depan pun pakai Brembo, kiri dan kanan. So 4 silinder Kat sini dia dah ada winglet. Ini memang potong angin je. So ini adalah meter dia. So dia pakai keyless ni kunci dia. Walaupun dia ada kunci, yang ni untuk buka tank lah. Tank dia ni still pakai kunci. Tapi untuk start dia ni dia dah tak pakai. So tekan je. So ni off. So kalau nak on balik, kita tekan. Ni meter dia. Oh, memang smart guys. So brake pun atas dia pakai Brembo dan sini biasa, level biasa. Kita dengar dia punya bunyi dia. Start.